Saya bukan menentang UMNO, saya menentang Najib. Najib sebagai apa nama, pahlawan Bugis. Tapi ada orang kata perompak Bugis. Sudah rompak parti UMNO, dijadikan parti Najib. Najib. Silap cakap, minta maaf lah. Bulan puasa kita tak boleh kata yang tak baik. Kita nak kata semua yang baik belakang. Jadi nak pilih wakil rakyat yang buta tuli ni buat apa? Dia bukan wakil kita, dia wakil Najib. Dan tugasnya hanya berkata kepada Najib, ya. Belum pun Najib buat apa-apa ucapan, dia dah bangun dah, ya. Itu saja wakil rakyat Najib. Jadi kalau kita pilih wakil rakyat yang cuma tahu kata ya, tak payahlah dia bagi jadi penyanyi pun lebih baiklah. Dan pada besok hari keluar beramai-ramai semua penduduk di kawasan ini, di Sungai Besar ini, keluar beramai-ramai untuk menyatakan kepada Najib bahawa kita tidak nak dia terus jadi Perdana Menteri. Dan caranya ialah untuk menolak calon BN dan memberi pangkah kepada calon deklarasi rakyat yang terdiri daripada Ustaz Azhar daripada Parti Amanah.